sana lah duduk. So, ni main cho, cho yang ni cho. Oh, the new one here. New one. Ah, morning. Morning coming. Eh, 16, 16. Uncle minta 15, saya baca pagi. Okey. Tira. Mama yang di atas.
RM110. Yang ni 12. Yang ni 15. Tapi ni special punya lah, bukan kampung. Kampung special. Ini isi cantik dia. Only one, only. The last one. The last only. Kena. Not full lah. Only one full. Another one lah. The last one. I give you 35. One discount warranty.